sini pagi ni, dia ada MAC sensor, TP sensor, IAT sensor, IACV circuit malfunction. Okay. Okay, so owner kata lepas dia basuh motor. So kita cuba padam dulu. Okay, dia dah padam. Right. So kita tengok data log. Okay, data log dah kita tengok. So kita nampak macam okey lah. Macam okey walaupun reading dia rendah. Okey, macam reading dia rendah, tapi tak apa, kita cuba start ni sebab dia timing tak lekat. Okey, timing tak lekat langsung. Nak boleh minyak pun tak boleh. Bak jadi yang tu. Okey, ini mampu eh. Okay, so kita tutup switch balik. Kita buka. Okay, kita buka software dari sekali. Okay, so kita tak payah tekor lah. Bila kita ada benda-benda macam ni, kita tak ada tekor. Oh, sorry. Hey, tua-tua ni dia lupa. Okay, boleh. Okay, so kita tengok balik sekali lagi. Okay, ni nampak dia okay balik. Nampak dia naik 69 lah. Okay, start ke lagi. Okay, so dia mampu lagi. Okay, so kita suspect yang ni, kita nak check dia punya plug. Lepas itu kita nak check dia punya TPS. Kemungkinan dua benda ni lah. Jadi error pun error benda tu. Kita tengok macam mana. Ok, kita buka TPS baru. Harap-harap cun lah. Ok, ni nampak ni kita buka-buka kan. Kita nak tukar plug sekali kat dia. Ok, ngam. Dah hidup dah. Nampak timing pun dah stable lah. Ok, nampak. Mula TPS. Ok, dah steady. Lepas tu dia start lama dia mampu eh. Ni plug owner tukar Mary semalam. Sebab tu saya pesan pakai plug original ni, pakai plug original macam ni lah ni. Plug pakai ori lah, tak payah duk tukar plug pelik-pelik. Pakai ori lah. So dah solve masalah. Okay, so kita tukar TPS, tukar plug lah, itu sajalah. So tak ada benih lah. So itulah guna dia komputer kan. Komputer tadi mula dia detect tentang ni. Lepas tu bila kita start, semua tak ada error apa dah. Saya tengok dia dah mampu eh. Owner kata dia tukar plug, tapi saya tak puas hati, saya tukar plug juga sebab saya takut jenis plug-plug macam ni semua tak boleh pakai. Pakai original bagus. Alright, so come.